Bukan ayam lah, peacock. Habislah jagung tu. Dia makan banana pula. Nampak tak? Dia makan banana. Oh, lajunya dia makan. Tanjung. Adik, hippopotamus. Adik tu. Hippo. Hippo, adik. Hippo agak. Dia hippo. Apa tu? Macam mana bunyi hippo? Hippo. Adik, punya macam mana bunyi hippo, adik? Cat juga. Bukan cat lah, hippo. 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 H I P P O. Hippo. Ya, betul ke? Hippo siapa? Hippo daddy. Macam mana bunyi hippo? Cat. Bukan cat lah. Hippo. Ni. Ya. Hippo siapa? Hippo zoo. Hippo zoo. Haa. Dia pimpin lah. Ada lain. Hippo. Otter makan ikan. Angsa makan sayur. Salad. Wah, mahal sayur dia. Ha, angsa makan salad lah. Haa. Macam mana punya angsa? Macam punya angsa? Angsa siapa? Macam tu ke punya angsa? Macam tu ke punya angsa, dek? Haa. Tu macam punya harimau je. Angsa siapa? Panda siapa? Bukan, bukan panda lah, tapir. Tapir siapa? Tapir. Apa tu, dek? Zoo. Adik, dia tengah bangun. Hai! Oh, tak ada apa! The tiger, beware of tiger. Meow. Meow. Best tak? Bye bye.